welcome to my YouTube channel. Okay, jangan lupa like, komen dan subscribe. Okay, sebenarnya kalau nak nampak muka mama dalam video ni, mestilah nak unboxing je, senang. Kalau tak unboxing, masak. Itu je. Okay, kemarin tu dapat Mary Kay kan. Kau jangan terkejut sebab sweater ni sama je kan. Tak ni hari ni kita unboxing benda lain. Sedih. Ni adalah hadiah daripada Home Taster Club yang mama join kontes Maggi instant mi goreng yang dah lama kot memang mama join. Tak sabar nak tengok hadiah apa. Jom kita unboxing. Jom kita buka. Kita koyak je. Bab buka ni mas bonok tau. Okay. First kita tengok ni, dia bagi. Gelap. Okay, dia bagi ni bag dia, bag daripada Maggi. Thank you, boleh pergi shopping kita bubuh dalam bag ni. So yang kedua, dia bagi hadiah pasta cheesy macaroni, pasta cheese macaroni. Okay. So dia bagi apa ni, hot meal kari cow. Lagi dia bagi Maggi pedas gila ayam bakar. Dia bagi Maggi kari macam biasa. Ni apa lagi? Okay, ni pasta mushroom pan. Tu ke? Okay. Dia bagi Maggi cup. Maggi cup goreng chili fiesta. Baru punya ke? Tak pernah nampak pun. Okay, nanti kita boleh makan. So dia bagi yang ni sambal tumis, paste sambal tumis serbaguna. Ada dua ni. Dia sachet. Okay, boleh cuba nanti buat sambal tumis telur ke, sambal tumis ikan bilis ke. Yang terakhir, apa ni? Ini adalah Tesco voucher bernilai RM100. Yeay, boleh shopping kat Tesco. Okay, thank you Home Taster Club. Thank you Maggi Malaysia sebab pilih mama sebagai pemenang. Sukanya tak cukup tangan. Okay, thank you Maggi. Thank you Home Taster Club. Seronoknya join ni. So korang boleh join dekat Home Taster Club tu. Pelbagai hadiah yang menarik. Korang rajin isi form dia, InsyaAllah korang akan dapat. Okay, bye-bye.